Pindaan Akta Industri Perkhidmatan Air 2006 atau Akta 655 yang telah diluluskan Kabinet dijangka dibentangkan di Parlimen November ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, pindaan meliputi peningkatan hukuman dan kadar denda yang lebih tinggi serta hukuman pemenjaraan bagi kesalahan melibatkan pencemaran air. Kita nak memperluaskan ataupun untuk memperincikan definisi sungai dan juga pencemaran. Supaya ada clarity dan daripada situ nanti kita akan tutupkan lompong-lompong kelompongan dari segi perundangan supaya lebih jelas untuk mengambil tindakan nanti. Beliau yang juga Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air merasmikan sambutan Hari Sungai Sedunia peringkat kebangsaan di Sungai Tebrau di Johor Bahru. Tambahnya, selain daripada aspek pemindaan akta, perkara utama yang penting dan perlu diberi keutamaan dalam penjagaan sungai ialah pencegahan bagi mengelakkan pencemaran sungai di negara ini. Pada awal bulan ini, beberapa siri pencemaran bau yang dipercayai akibat sisa kimia dibuang ke dalam sungai berlaku di Johor Bahru melibatkan beberapa kawasan.